Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut merupakan coding yang telah saya laksanakan sepanjang hasilan program ini. Saya telah menghasilkan program yang membantu pengguna untuk mengenal pasti bahan-bahan yang diperlukan oleh kulit wajah mereka sekiranya mereka mempunyai masalah kulit dry skin, combination skin atau oily skin. Dan masalah kecilnya ialah mereka mempunyai damaged skin ataupun dehydrated skin ataupun hyperpigmentation dan sensitive skin. Berikut merupakan pengaturcaraan program. Ini merupakan paparan yang akan dikeluarkan pada skrin. Saya telah menyatakan beberapa jenis pemboleh ubah, jenis integer. Ini. Kemudian, cara untuk menggunakan program ini ialah pengguna perlu menekan run. Kemudian, tekan 1 untuk dry skin, 2 untuk combination skin dan 3 untuk oily skin. Saya mempunyai masalah oily skin, jadi saya akan tekan 3. Kemudian, tekan enter. Kemudian, jawab soalan yang diajukan sama ada tekan Y atau T, di mana Y adalah untuk ya dan T untuk tidak. Saya tidak mempunyai acne prone skin, so saya akan letak T. Kemudian excess sebum production, ya. Hyperpigmentation, tidak. Dark spots and any scars, ya. Kemudian, bahan yang saya perlukan ialah niacinamide dan salicylic acid. Hal ini demikian kerana saya mempunyai masalah excess sebum production dan juga dark spot dan acne scars. Pilihan jawapan yang tidak akan keluar di akhir program ini. Sekian, terima kasih.